Tafsir Al-Azhar karya Profesor Dr. Hamka, ayat 44 hingga ayat 47 dari surah Al-Ma'idah, surah kelima. Bismillahirrahmanirrahim. يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. Ayat 44. Sesungguhnya telah kami turunkan Taurat. Di dalamnya ada petunjuk dan cahaya, menghukum dengan dia nabi-nabi yang menyerah diri kepada Allah terhadap orang-orang Yahudi, dan juga pendeta-pendeta dan orang-orang alim, dan apa yang telah diamanati mereka dari kitab Allah, dan adalah mereka itu menjadi saksi atasnya. Maka janganlah kamu takuti manusia, tetapi takutlah aku, dan janganlah kau jual ayat-ayatku dengan harga yang sedikit. Dan barang siapa yang telah menghukum dengan apa yang diturunkan Allah, maka adalah mereka itu orang-orang. Dan barang siapa yang tidak menghukum dengan apa yang diturunkan Allah, maka adalah mereka itu orang-orang yang kafir. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص فمن تصدق به فهو كفارة له ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
ayat 45. Dan telah kami wajibkan atas mereka di dalamnya bahawasanya jiwa balas dengan jiwa, mata dengan mata, hidung dengan hidung, gigi dengan gigi, dan luka-luka ada kisahnya. Maka barang siapa yang mendermakan hak balas itu, maka adalah itu penebus baginya. Dan barang siapa yang tidak menghukum dengan apa yang diturunkan Allah, maka mereka itu adalah orang-orang yang aniaya. وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين. Ayat 46. Dan telah kami iringi atas jejak-jejak mereka dengan Isa anak Maryam sebagai menggenapi bagi yang terlebih dahulu daripadanya dari Taurat. Dan telah kami berikan kepadanya Injil. Di dalamnya ada petunjuk dan cahaya dan sebagai menggenapi bagi apa yang terdahulu daripadanya dari Taurat, dan petunjuk dan pengajaran bagi orang-orang yang mau bertakwa. وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. Ayat 47. Maka hendaklah menghukum ahli Injil dengan apa yang telah diturunkan oleh Allah padanya. Dan barang siapa yang tidak menghukum dengan apa yang diturunkan oleh Allah, maka itulah orang-orang yang fasik. Meskipun orang Yahudi itu meminta Nabi SAW menjadi hakim dalam perkara mereka kerana sengaja hendak mengelakkan hukum Taurat yang mereka merasa berat menjalankannya kerana terlalu banyak makan harta haram atau wang suap. Namun Taurat itu sendiri pada asalnya adalah kitab yang benar-benar turun dari Tuhan, sama dengan Al-Quran. Sesungguhnya telah kami turunkan Taurat, pangkal ayat 44. Penyaksian dari Allah sendiri bahawa Allah memang pernah menurunkan Taurat, dan berlaku Taurat itu beratus tahun lamanya, dan memang ada yang asli dari catatan Musa sendiri. Tetapi sayang terbakar atau hilang ketika Bani Israel dijajah oleh bangsa Babil dan dijadikan tawanan, sebagai dahulu telah kita terangkan. Di dalamnya ada petunjuk dan cahaya, petunjuk dalam hidup yang diredai oleh Allah dan mengandung cahaya tauhid, menyembah Allah yang Maha Esa, membangkitkan dan menimbulkan Bani Israel dari lembah perbudakan Fir'aun dan daripada mempersekutukan yang lain dengan Allah.
menghukum dengan dia nabi-nabi yang menyerah diri kepada Allah terhadap orang-orang Yahudi, iaitu setelah Musa meninggal, maka nabi-nabi yang datang di belakang beliau sejak Yusak sampai Daud dan Sulaiman, Zakaria dan Yahya sampai kepada Isa Al-Masih semuanya adalah menjalankan hukum Taurat yang dikhususkan kepada orang Yahudi itu. Bahkan Nabi Isa Al-Masih sendiri pernah mengatakan bahawa beliau adalah diutus untuk menjemput anak domba Israel yang hilang. Dalam satu noktah titik pun Taurat tidak akan beliau rubah. Dan nabi-nabi itu semuanya adalah bersikap menyerah diri kepada Allah, ialah Islam. Sebab semua nabi-nabi dan rasul itu adalah putera keturunan Ibrahim belaka yang menegak penyerahan diri kepada Allah. Apabila kita pelajari kitab Perjanjian Lama, catatan dari nabi-nabi Bani Israel sejak Musa dan Harun, Yusak sampai pada Yesaya, Armia, Daniel, Habakuk, Ezra, Nehemia, Daud dan Sulaiman sampai kepada Ayub, Yezekiah, Nabi Yol, Nabi Yunus, Nabi Amos, Nabi Makkah, Nabi Nahum, Zagaya, Nabi Rajai sampai kepada Nabi Zakaria dan puteranya Yahya sampai kepada Nabi Malaki. Apabila kita selidiki kitab-kitab itu dengan seksama, tidaklah kita bertemu ajaran pokok mereka selain daripada menyembah pada Allah yang Maha Esa dan berserah diri kepadanya. Bahkan Nabi Isa Al-Masih, iaitu Yesus Kristus, yang didakwakan oleh Kristian sebagai Allah sejati dan manusia sejati, dan didakwakan juga anak Allah. Bila kita selidiki firman-firman yang keluar dari mulut beliau sendiri dalam kitab-kitab kitab-kitab yang dinamai Injil Matius, Markus dan Lukas, tidaklah pernah beliau mendakwakan dirinya jadi Tuhan. Kalau dia pernah mengatakan dirinya anak Allah, maka kita pun telah faham bahawa arti bapa di sini adalah kasih sayang dan perlindungan. Sebab itu bukan Isa Al-Masih saja anak Allah. Banyak nabi-nabi lain disebut anak Allah, sebagaimana yang telah kita tuturkan ketika menafsir ayat 18 di atas. Seketika menyatakan kesalahan Yahudi dan Nasrani yang mengakui diri mereka anak Allah. Ajaran Isa yang keluar dari mulutnya sendiri adalah ajaran Tauhid, ajaran menyerah diri kepada Tuhan yang Maha Esa. Ketika syaitan mencuba memperdayakan dan merayu Nabi Isa, lalu kata Yesus kepadanya, "Nyahlah engkau dari sini, hai iblis, kerana telah tersurat, hendaklah engkau menyembah Allah Tuhanmu dan beribadat hanya kepadanya saja." Matius 4:10 ayat 10. Maka jawab Yesus serta kepadanya, "Adalah tersurat bahawa wajiblah engkau sujud menyembah Allah Tuhanmu dan beribadat hanya kepadanya saja." Lukas 4 ayat 8. Bahasa yang mana pun kita pakai, namun di sini telah nampak bahawa Isa mengakui bahawa yang patut disembah hanya Allah, bukan Yesus. Janganlah dikatakan Tuhan sedangkan dikatakan baik saja Nabi Isa keberatan. Maka tiba-tiba datanglah seorang kepadanya serta berkata, "Ya Guru, kebajikan apakah patut hamba perbuat supaya beroleh hidup yang kekal?" Maka jawab Yesus kepadanya, "Apakah sebabnya engkau bertanya kepadaku dari hal kebajikan? Ada satu yang baik. Tapi jika engkau mahu masuk pada hidup, turutlah hukum-hukum itu." Matius 19 ayat 16 hingga 18. Tatkala Yesus keluar di jalan berlari-lari, seorang datang kepadanya serta berlutut lalu bertanya kepadanya, "Ya Guru yang baik, apakah yang patut hamba perbuat supaya hamba menjadi waris hidup yang kekal?" Maka jawab Yesus kepadanya, "Apakah sebabnya engkau katakan aku ini baik? Seorang pun tiada yang baik, hanya satu, iaitu Allah." Markus 10 ayat 17 dan 18.
Demikian juga maksud dari Lukas 10, 18 hingga 20. Itulah perkataan-perkataan Isa Al-Masih sendiri yang dicatat oleh beberapa pengarang-pengarang Injil Matius, Markus dan Lukas. Bacalah Injil yang keempat, iaitu Yahya, Yohanes, memasukkan fikirannya sendiri, lalu dikatakan wahyu. Dan ayat pertama dari karangannya pasal bersatu, Yahya menulis, maka pada awal pertama adalah kalam, dan kalam itu bersama-sama dengan Allah, dan kalam itu juga Allah. Catatan-catatan Yahya yang dikatakan Injil itu, bahkan adanya lagi surat kirimannya dan catatannya yang bernama wahyu. Itulah sumber kepercayaan Kristian yang sebenarnya. Adapun yang merentangkan jalan kepada kepercayaan ini, yang terutama sekali di samping Yahya, adalah Paulus. Paulus lah yang memasukkan segala kepercayaan yang tidak berasal dari ajaran Al-Masih ini. Apabila kita baca dengan kritis ketiga Injil pertama, Matius, Markus dan Lukas, lalu dibanding dengan apa yang ditulis oleh Yahya, kita akan mendapati perbedaan yang seperti siang dengan malam, atau jalan sudah bersimpang jauh sekali. Yang satu sudah ke timur dan yang satu lagi sudah ke barat, terutama lagi setelah datang keterangan dari surat-surat kiriman Paulus. Jelaslah kalau diselidiki dengan seksama bahawa kepercayaan Trinitas adalah disusun kemudian. Kecintaan pada diri beliau, kekaguman atas mukjizat yang dilahirkan Allah atas dirinya, menyebabkan dicarilah berbagai alasan dan dalil guna menetapkan bahawa Yesus Kristus ialah Allah. Di samping itu adalah perkisaran-perkisaran pemakaian bahasa setelah Injil diterjemahkan ke dalam berbagai bahasa, sedang Injil yang asli tidak ada lagi untuk pembanding benar atau tidaknya terjemah. Setiap penggantian masa, kekuasaan pemakaian bahasa berubah pula, sehingga arti yang pertama sudah berbeza fahamnya dengan arti yang kedua. Misalnya penafsiran dan pengertian kalimat Syahidul Masih dalam bahasa Arab. Pada mulanya syahid itu arti dalam bahasa Indonesia ialah tuan. Maka setelah diputuskan menjadi kepercayaan bahawa Nabi Isa itu adalah Tuhan, maka kalimat Sayyid diterjemahkan jadi Tuhan. Kalimat Rabbi pun kadang-kadang bererti yang dipertuan, dan Rabbi juga bererti tuan rumah, seorang yang menguasai rumah tangga dan keluarga besar, seperti syair Arab. Apabila kegemaran tuan rumah menabuh kecapi, maka kesukaan ahli rumah semuanya ialah menari. Maka kalau telah ditetapkan tuan yang mempunyai rumah itu jadi Tuhan, tentu Rabbi diartikan Tuhan pula. Lantaran itu terpisahlah umat Kristian dari garis tauhid yang ditinggalkan Isa Al-Masih itu, lalu menjadi Trinitas, kemasukan daripada agama Mesir kuno atau Hindu kuno. Namun kita orang Islam percaya dengan sungguh hati bahawa Nabi kita Isa Al-Masih alaihissalam adalah salah seorang Rasul Allah yang mengajarkan tauhid, mengajak umat manusia menyerahkan diri kepada Allah yang bererti Islam, dan juga pendeta-pendeta dan orang-orang alim dengan apa yang telah diamanati mereka dari kitab Allah. Kita artikan kalimat Rabbani dengan pendeta-pendeta. Arti yang asal dari Rabbani ialah orang-orang yang telah mendalam rasa ketuhanannya, telah menyediakan diri untuk Tuhan semata-mata. Kalimat pendeta berasal dari kata Sanskrit pandit, iaitu orang-orang yang telah mendalam rasa ketuhanannya pula, lalu diambil ke dalam bahasa kita. Orang Melayu di Semenanjung memakaikan dalam sebutan pandita yang bererti orang yang amat ahli. Sebab itu mereka memberikan gelar pandita bahasa Melayu kepada Zakbar, pengarang Melayu yang terkenal. Di Indonesia kita baca dengan sebutan pendeta yang dipakai oleh kalangan Kristian untuk gelar pemimpin agama mereka.
Padahal dalam bahasa Melayu lama di Indonesia, orang alim Islam pun digelari pendeta. Dalam kitab Syamul Hidayah karangan ayah dan guru penulis Dr. Syekh Abdul Karim Amrullah disebutkan ulama-ulama Islam yang besar-besar itu alim pendeta. Akhbar kita artikan orang alim, ahbar kita artikan orang alim. Maka pendeta-pendeta dan orang-orang alim Bani Israel pun meneruskan pemegang amanat yang diamanatkan rasul-rasul. Bila mana rasul-rasul dan nabi-nabi itu tidak ada lagi, supaya mereka pun menerus pimpinan terhadap Bani Israel menurut hukum Taurat, jangan dirubah-rubah. Dan adalah mereka itu menjadi saksi atasnya, iaitu bahawa orang tua-tua Bani Israel yang hidup di zaman Rasulullah SAW menjadi saksi atas kebenaran hal itu. Tidak dapat mereka memungkirinya, kerana memang demikianlah halnya. Maka janganlah kamu takuti manusia, tetapi takutilah aku. Nasihat kepada orang-orang Yahudi itu supaya mereka jangan takut kepada ancaman manusia dari kaum mereka sendiri, lalu berusaha menyembunyi kebenaran Taurat. Tetapi takutlah kepada Allah yang telah menurunkan Taurat itu untuk petunjuk dan cahaya bagi kamu. Dan janganlah kau jual ayat-ayatku dengan harga yang sedikit, kerana mengharapkan keuntungan harta benda. Lalu kamu gelapkan kebenaran, kamu perjualbelikan hukum Tuhan, kamu sembunyikan hukum yang sebenarnya. Meskipun berjuta-juta wang yang kamu terima untuk itu, namun dia masih sedikit harganya jika dibandingkan dengan kebenaran yang kamu khianati. Dan barang siapa yang tidak menghukum dengan apa yang diturunkan Allah, maka adalah mereka itu orang-orang yang kafir. Artinya, jika selama ini kamu mengaku memegang teguh setia kepada Taurat, hendaklah hukum yang tersebut dalam Taurat itu kamu jalankan. Rasulullah SAW sendiri di waktu diminta oleh mereka menjadi hakim, telah mengajak mereka supaya kembali kepada hukum Taurat. Maka pendakwaan mereka teguh setia memegang Taurat tetapi tidak mahu menjalankan hukumnya berarti mereka kafir juga, iaitu menolak dan tidak percaya juga. Di dalam Taurat itu pun memang ada peraturan-peraturan hukum yang berlaku pada Bani Israel, dan telah kami wajibkan atas mereka di dalamnya bahawasanya jiwa balas dengan jiwa, pangkal ayat 45, iaitu kalau seseorang membunuh satu jiwa, hendaklah digantikan dengan jiwa si pembunuh itu pula, sebagaimana yang telah dibayangkan pada ayat 32 di atas. Mata dengan mata, hidung dengan hidung, gigi dengan gigi, dan luka-luka ada kisasnya. Maka barang siapa yang mendermakan hak balas itu, maka adalah itu penebus baginya. Maka tersebutlah dalam Taurat itu bahawa siapa yang melenyapkan jiwa orang harus diganti dengan jiwa pula. Melenyapkan mata orang, dilenyap pula matanya. Demikian juga hidung dan gigi. Dan kalau ada perdamaian sehingga keluarga si terbunuh atau yang kehilangan mata, hidung dan gigi itu mendermakan hak balas, artinya memberi maaf, maka kemaafan itu sudahlah sebagai kafarat untuk menghapuskan kesalahannya. Dan barang siapa yang tidak menghukum dengan apa yang diturunkan Allah, maka mereka itu adalah orang-orang yang anyaya. Hujung ayat 45. Zalim dan anyayalah orang yang tidak menjelaskan hukum yang telah ditentukan Allah itu. Zalimlah orang yang mengaku dirinya berpedoman kepada Taurat, padahal hukum Taurat tidak dijalankan. Dalam Taurat yang beredar sekarang pun memang tertulis hukum-hukum itu yang tersebut dalam kitab Keluaran pasal 23 ayat 23. Tetapi jikalau ada bahaya kematian sertanya, maka tak akan jangan jiwa akan ganti jiwa. 24. Mata akan ganti mata, gigi akan ganti gigi, tangan akan ganti tangan, kaki akan ganti kaki. Ayat 25.
ketunuan akan ganti ketunuan, luka akan ganti luka, bincut akan ganti bincut. Yang kitab Imamat orang Levi pasal 24 ayat 17 tersebut pula, maka barang siapa yang telah memalu orang sampai ia mati, tak akan jangan ia pun akan mati dibunuh. Dan telah kami iringi serta jejak-jejak mereka dengan Isa anak Maryam, pangkal ayat 46. Artinya bahawasanya bila diutus kemudiannya Isa Al-Masih, lain tidak adalah menurut jejak rasul-rasul Bani Israel yang dahulu juga, dan hukum-hukum Taurat juga beliau pertahankan sebagai menggenapi bagi yang terlebih dahulu daripadanya dari Taurat, dan telah kami berikan kepadanya Injil. Dalam hukum tidaklah Al-Masih datang merubah Taurat, melainkan menggenapkan atau menyempurnakan. Beliau sendiri pun pernah berkata bahawa satu noktah pun isi Taurat itu tidak akan berubah. Maka beliau pun diberi wahyu kitab Injil. Di dalamnya ada petunjuk dan cahaya dan sebagai menggenapi apa yang terdahulu daripadanya dari Taurat. Sebagai Taurat, Injil itu pun berisi petunjuk kepada jalan selamat, cahaya yang akan mengeluarkan manusia dari gelap gelita, kebodohan dan kurafah kepada kebersihan tauhid. Digenapkan lagi dengan pelajaran rohani yang lebih mendalam, budi pekerti yang lebih mendalam, cinta kasih yang mesra sesama manusia. Yang bekas-bekas pelajaran itu masih boleh juga kita dapati dalam khutbah gunung beliau yang terkenal itu, kerana dibuktikan dalam sejarah Bani Israel bahawa mereka sudah demikian tenggelam dalam urusan kebendaan, mendakwa setia memegang isi Taurat, padahal harga mempertahankan kulitnya tidak memperhatikan isinya, dan petunjuk dan pengajaran bagi orang-orang yang mau bertakwa. Ujung ayat 46. Ditekankan pada ujung ayat bahawasanya isi Injil yang penuh pengajaran dan petunjuk itu dapat menjadi pedoman hidup bagi orang yang bertakwa. Dan apabila orang telah bertakwa kepada Tuhan, akan diberi Tuhanlah cahaya dalam jiwanya, sehingga dia mudah menerima pengajaran untuk seterusnya. Berbeza dengan orang Yahudi yang terdahulu tadi, yang hanya mempertahankan Taurat dengan mulut, tetapi menjauhi Taurat dalam tingkah laku dan perbuatan. Ujung ayat itu telah membawa bukti dalam kehidupan orang Kristian di tanah Arab sendiri setelah risalah Nabi Muhammad, Rasul penutup dari sekalian Rasul, berduyun mereka memeluk Islam. Sebab menurut pandangan mereka, kedatangan Rasul-Rasul sejak Musa sampai Al-Masih sampai Muhammad adalah menjalankan suatu tugas belaka, iaitu mentauhidkan Allah. Maka hendaklah menghukum ahli Injil dengan apa yang telah diturunkan oleh Allah padanya. Pangkal ayat 47. Sudah lama diketahui pendirian Islam tentang ahli kitab. Meskipun pokok kepercayaan mereka menurut keyakinan Islam sudah jauh melampaui batas yang ditentukan Allah, sudah gulau, iaitu berlebih-lebihan. Namun mereka tidaklah diskerasi dan dipaksa masuk Islam. Tapi kalau hendak tetap memegang Injil, peganglah Injil yang betul. Hilangkanlah pengaruh lain dan tafsiran lain yang dimasukkan ke dalam Injil oleh keputusan pendeta. Melainkan jalankanlah hukuman yang benar-benar, dan barang siapa yang tidak menghukum dengan apa yang diturunkan oleh Allah, maka itulah orang-orang yang fasik. Hujung ayat 47. Ayat ini dan yang sebelumnya memberikan kejelasan yang nyata sekali bahawa dalam kekuasaan Islam, orang-orang zimmi, Yahudi dan Nasrani diperintahkan menjalankan hukum menurut kitab mereka. Padahal isi hukum Tuhan dalam semua kitab suci, baik Taurat dan Injil sampai kepada Al-Quran, dasarnya ialah satu, iaitu hukum Tuhan. Di zaman hidupnya Al-Masih, oleh kerana kekuasaan adalah pada bangsa Romawi dan kaum Yahudi dalam jajahan, belumlah boleh dapat menjalankan hukum Taurat, hukum Tuhan dari Taurat
dengan tegas. Beliau hanya berkata, berikanlah hak Allah kepada Allah dan hak Kaisar kepada Kaisar. Malahan, seketika orang-orang Yahudi datang kepada beliau membawa seorang perempuan yang mereka tuduh berzina supaya dijalankan kepadanya hukum Taurat. Beliau bertanya bahawa adakah di antara mereka itu orang-orang yang tidak pernah berdosa. Siapa orang-orang yang tidak pernah berdosa, itulah yang melontar perempuan ini dengan batu sampai mati. Maka berpandang-pandanglah satu dengan yang lain, dan tidak ada orang seorang pun jua yang berani menjatuhkan hukum kepada perempuan itu, sebab mereka berasa diri masing-masing tidak sunyi daripada bersalah. Dengan sikap Al-Masih yang demikian bukan bererti bahawa beliau merubah hukum Taurat, melainkan menyuruh mereka terlebih dahulu membersihkan jiwa mereka sendiri sebelum menduduh orang lain. Yang lebih beliau dari pihak penguasa Romawi, sebab hak menghukum mesti dijalankan dalam kekuasaan pemerintahan Romawi. Ketika menerangkan hukum rejam itu dengan surah An-Nur kelak akan bertemu lagi keterangan ini. Kemudian setelah 300 tahun beliau meninggalkan dunia, barulah Kristian diakui sebagai agama resmi oleh kerajaan Romawi. Tetapi kekaisaran Romawi hanya menerima Kristian sebagai anutan kepercayaan yang telah banyak diadakan perubahan pula, terkhusus sebagai anutan kepercayaan Trimurti, iaitu Trimurti. Adapun dalam hal hukum, tidaklah Romawi mengambil dari Taurat, tetapi khusus dari pusaka fikah Yunani yang dilanjutkan oleh fikah hukum Romawi. Kadang-kadang hasil karya Cicero dan lain-lain itulah undang-undang yang berkembang dan berlaku, sedang hukum dan undang-undang Allah tidaklah diberi peluang untuk dijadikan dasar hukum pidana dan perdata. Maka dapatlah kita fahami demi melihat ayat-ayat ini bahawa hanya Islam yang memberikan jaminan tegas kepada pemeluk Yahudi dan Nasrani bahawa kalau mereka tidak mau masuk Islam sebagai ahli kitab, biarlah mereka tetap memegang agama dan kitab mereka. Mereka adalah zimmi, iaitu dalam perlindungan pemerintahan dan kekuasaan Islam. Tetapi hendaklah mereka betul-betul menjalankan hukum yang asli dari kedua kitab itu, Taurat dan Injil. Ayat-ayat ini bukanlah mengatakan bahawa Yahudi dan Nasrani boleh menjalankan hukum mereka, tetapi mereka diwajibkan menjalankan hukum itu dalam pemerintahan Islam. Sebab itu pemerintahan Islam melakukan juga pengawasan adakah ahli kitab itu menjalankan hukum agamanya atau tidak. Dan sebab itu pula kita lihat dalam praktik cara menjalankan kehendak ayat ini ketika Saidina Umar bin Khattab telah menakluk Palestin. Beliau tetapkan jabatan uskup-uskup dan patrik-patrik Kristian dan Rabbi dan Ahbar Yahudi, lalu diperintahkan supaya mereka memimpin umat mereka di bawah pengawasan wali atau khalifah. Dan seketika Sultan Muhammad Al-Fatih Osmani menakluk Konstantinopel yang kemudian dinamai Istanbul pada 1453. Beliau tetapkan jabatan uskup yang beliau dapati telah ada dan beliau samakan kedudukan dengan menteri-menteri yang lain yang beragama Islam. Menjadi menteri kerajaan Utsmani mengurus berlakunya hukum Injil dan Taurat dalam kalangan rakyat Utsmani Kristian. Itu pula sebabnya jika Lebanon dan Syria masih terdapat orang Kristian Arab sampai sekarang, demikian pun Kristian Kopti di Mesir hidup rukun damai menjalankan agama mereka di bawah naungan bendera Islam yang menjamin mereka dengan ayat-ayat Al-Quran ini. Padahal satu gelintir pun kita tidak mendapati lagi orang Islam di Andalusia, Spain yang pernah mencapai 14 juta jiwa. Padahal kekuasaan dicabut dari mereka baru pada tahun 1492. Semuanya itu adalah fakta sejarah yang berbicara sendiri. Satu masa gereja mendapat kesempatan
memegang kekuasaan. Di akhir abad keempat, kerajaan Romawi terpecah dua, Romawi Timur dan Romawi Barat. Romawi Timur berpusat di Konstantinopel. Romawi Barat dipindahkan ke Milano. Pamukkaisar terus temurun. Kesempatan baik bagi Paus menaiki singgahsana kaisar yang telah kosong. Sejak bercampur kerajaan akhirat dengan dunia, lama-lama kalahlah keakhiratan dan pendeta mengejar mahkota. Cinta kasih lama menjadi kehausan kuasa. Kezaliman mulai berlaku atas kehendak gereja. Apatah lagi kunci surga di tangan beliau. Dan mulailah terkenal surat ampunan dosa yang bisa diperjualbelikan dengan tawar-menawar. Terutama di zaman Perang Salib. Demikian juga setelah gereja mendirikan panitia pembersihan, iaitu Inkuisisi, setelah orang Islam diusir habis dari Spanyol. Sejarah mengakui betapa hebat, ngeri dan kejam hukum-hukum yang mereka jatuhkan. Sampai ada orang yang disula, dipotong lidah, dibakar hidup-hidup, dimasukkan ke dalam sebuah tong yang sekeliling tong itu penuh, ditancapkan dengan paku, digantungkan tangannya ke atas atau kakinya ke atas. Semuanya itu hukuman yang dijatuhkan kepada orang-orang yang dituduh melanggar hukum gereja, yang dituduh murtad atau menyatakan faham lain yang berlawanan dengan keputusan gereja. Seketika tentera Napoleon masuk Spanyol, dibongkarkan alat-alat penghukum yang kejam itu dari berpuluh buah gereja. Dan hukuman-hukuman kejam itu pun dibawa oleh Portugis ketika mereka menjajah Melaka. Semuanya itu bukan hukuman Injil yang penuh kasih cinta, tetapi kezaliman tirani gereja yang telah menyebabkan pemberontakan fikiran, baik dari segi agama sendiri, dari kaum Protestan atau dari angkatan baru di luar agama yang meminta kebebasan fikiran yang menimbulkan revolusi Perancis. Sebab satu tujuan revolusi Perancis adalah menumbangkan kekuasaan gereja yang mengerikan itu. Zaman kekuasaan mutlak gereja itu dinamai oleh sejarah Eropah sebagai zaman gelap. Tentang ketiga ayat itu, banyaklah pula perbincangan ahli tafsir. Apakah dia hanya terkhusus sebagai ancaman kepada Yahudi dan Nasrani, ataukah mengenai juga kita kaum muslimin? Ada di bawah orang tafsir yang mereka katakan diriwayatkan oleh Ibn Abbas bahawa dia berkata, kafir di sini bukanlah mencapai kafir, dan zalim bukanlah mencapai zalim, dan fasik bukanlah mencapai fasik. Dan ada riwayat Ibn Abbas juga katakan ayat-ayat ini hanya mengenai orang Yahudi, tidak mengenai Islam sedikit pun. Dan ada pula riwayat dibawakan dari Asy-Syafi'i bahawa ayat pertama dan kedua mengenai Yahudi dan ayat ketiga mengenai Nasrani. Tetapi kita tertarik pula kepada keterangan Huzaifah bin Al-Yaman seketika orang bertanya kepada beliau tentang ayat ini. Seorang berkata bahawa ayat ini hanya mengenai Bani Israel. Mendengar itu berkatalah Huzaifah, enak benar bagimu ada kawan Bani Israel, kalau segala yang manis hanya untukmu dan segala yang pahit untuk Bani Israel. Sungguh, demi Allah, kamu akan menempuh pula jalan mereka menurut jejak langkah mereka. Dan satu riwayat lain dari Ibn Abbas yang diriwayatkan oleh Ibnul Munzir, sebaik-baik kaumlah rupanya kamu ini kalau segala yang mana hanya untuk kamu dan segala yang pahit, segala yang manis hanya untuk kamu dan segala yang pahit buat ahli kitab. Dan ditanyakan orang kepada Sa'ad bin Jubair ke mana tujuan ketiga ayat. Barang siapa yang tidak menghukum dengan apa yang diturunkan oleh Allah, itu apa benarkah tertuju pada Bani Israel saja? Beliau menjawab, tidak, bahkan dia diturunkan kepada kita. Riwayat diterima dari Makam
Maula Ibnu Abbas pun menyatakan demikian juga, bahawa ayat ini diturun kepada ahli kitab dan kepada kita kaum muslimin. Cuma tambahannya ialah bahawa kafir di sini bukanlah mencapai kafir syirik, dan zulm di sini pun bukan mencapai zulm syirik, dan fasik di sini pun bukan mencapai fasik syirik. Kita pun dapatlah memaham bahawa ayat Al-Quran diturunkan kepada Nabi kita Muhammad SAW, meskipun tertuju kadang-kadang kepada ahli kitab. Bukanlah dia semata-mata suatu kisah yang akan kita baca saja, tetapi adalah dia untuk kita ambil banding. Sebagai muslimin, janganlah kita melalaikan menjalankan hukum Allah, sebab di awal surat sendiri yang mula-mula diberi peringatan pada kita ialah supaya menyempurna segala ukud. Maka menjalankan hukum Allah adalah satu ukud yang terpenting di antara kita dengan Allah. Selama kita hidup, selama iman masih mengalir di seluruh pipa darah kita, tidaklah sekali-kali boleh kita melepaskan cita-cita agar hukum Allah tegak di alam ini, walaupun di negeri mana kita tinggal. Moga-moga tercapai sekadar apa yang dapat kita capai, kerana Tuhan tidaklah memikulkan kepada kita semua beban yang melebihi dari tenaga kita. Kalau hukum Allah belum jalan, janganlah kita berputus asa. Dan kufur, zalim dan fasiklah kita kalau kita percaya bahawa ada hukum lain yang lebih baik daripada hukum Allah. Dan jika kita berjuang menegakkan cita Islam, ditanya orang, adakah kamu, hai umat Islam, bercita, berideologi, jika kamu memegang kekuasaan, akan menjalankan hukum syariat Islam dalam negara yang kamu kuasai itu? Janganlah berbohong dan mengolok-olokkan jawapan. Katakanlah terus terang bahawa cita-cita kami memang itu. Memang hendaknya berjalan hukum Allah dalam negara yang kita kuasai itu. Apa artinya iman kita kalau cita-cita yang telah digariskan oleh Tuhan dalam Al-Quran itu kita mungkiri? Dan kalau ditanya orang pula, tidakkah dengan demikian kamu hendak memaksa agar meluk agama lain yang golongan kecil, minoritas, dipaksa menuruti hukum Islam? Jawablah tegas, memang akan kami paksa mereka menuruti hukum Islam. Dan setengah dari hukum Islam terhadap golongan pemeluk agama yang minoritas itu adalah supaya agar mereka menjalankan hukum Taurat, ahli Injil. Dijawabkan menjalankan hukum Injil, dan kita boleh membuat undang-undang menurut teknik pembikinannya, memakai pasal-pasal dan ayat-ayat suci, tapi dasarnya wajiblah hukum Allah dan kitab-kitab suci, bukan hukum buatan manusia atau diktator manusia. Katakan itu terus terang dan jangan takut. Dan insaflah bahawasanya rasa takut orang menerima hukum Islam ialah kerana propaganda terus menerus dari kaum penjajah selama berpuluh beratus tahun, sehingga orang-orang yang mengaku beragama Islam sendiri pun memasukkan rasa takut itu kerana dipompakan oleh penjajahan. Lihatlah bagaimana celakanya peri kemanusiaan di zaman sewenang-wenang hukum buatan manusia, seumpama di Jerman, di zaman Nazi, di Italia, di zaman fasis, dan di seluruh negara yang dipengaruhi oleh komunis. Apabila kita bicarakan hukum Allah, hendaklah kita menilik terlebih dahulu kepada filsafah hukumnya dan dari mana sumber hukum. Dalam Islam sudah nyata bahawa sumber hukum ialah Allah dan Rasul atau Al-Quran dan Sunnah. Sebab itu dalam Islam manusia bukanlah pencipta hukum, melainkan pelaksana hukum Tuhan. Tetapi manusia tadi diberi kebebasan pula berijtihad bagaimana supaya hukum Tuhan itu berjalan. Pokok hukum Tuhan dan Rasul itu disimpulkan dalam bunyi ayat, menghalalkan bagi kamu akan yang baik dan mengharamkan atas kamu barang yang buruk, dan mengambil manfaat dan menolak mudarat. Adapun pelaksanaan hukum yang tersebut dalam Al-Quran tidaklah banyak, yang terkenal hanya beberapa buah saja,
iaitu hukuman atas gerombolan, pengacau, hukuman atas pencuri, dan hukuman atas berzina. Dan beberapa hukum lainnya terdapat dalam sunnah. Lalu ahli fiqh Islam yang besar-besar telah membagi pula bentuk negara kepada 3 macam, iaitu Darul Islam, negara Islam; Darul Harb, negeri tengah berperang dengan orang Islam; dan Darul Kuffar, negara orang kafir. Maka sepakatlah ahli-ahli fiqh bahawa dalam negara Islam 100%, nescaya hendaklah 100% pula hukum Islam berlaku. Tetapi meskipun bebas memakai ijtihadnya, sehingga ada juga hukum yang dinamai takzir, iaitu hukum sebagai pendidik dan pengajar si bersalah. Perkembangan bernegara sebagai di zaman sekarang ini pun akan memperlengkapkan pandangan kita tentang istilah-istilah nama negara yang disebutkan ahli-ahli fiqh tadi. Di negara-negara moden, ada undang-undang dasar yang menjamin kemerdekaan pemeluk agama yang kecil bilangannya dalam negeri itu, seumpamanya golongan kecil orang Islam di Burma, Filipina, Myanmar dan lain-lain. Hukum di negeri-negeri itu teranglah hukum nasional yang tidak berdasar agama, melainkan hukum umum. Nescaya orang Islam di negeri itu, kalau dapat, hendaklah memperjuangkan agar syariat Islam dan hukumnya berlaku di kalangan penduduk Islam itu sendiri dalam rangka kesatuan negara. Kalau kita tilik pula keadaan bertumbuhnya Republik Indonesia, secara hukum kita dapat mengatakan bahawa selain dari agama ini, suatu negara-negara kesatuan, dia pun adalah negara yang didirikan atas persetujuan golongan-golongan yang terbesar dalam negeri ini pada hari bulan Julai 1945 yang terkenal dengan nama Jakarta Charter, iaitu golongan Islam, nasionalis dan Kristian. Pemuka yang mengikat perjanjian itu mempunyai cukup syarat-syarat buat disebut halil wal aqdi. Isi perjanjian ialah akan mendirikan sebuah negara yang semua golongan terjamin menganut kepercayaannya. Malah pernah ditegaskan bahawa bagi pemeluk Islam supaya menjalankan syariat agamanya, maka negara kita telah dibentuk atas dasar janji bersama atau ukut yang telah diperintahkan kepada orang-orang yang beriman supaya menyempurnakannya. Menurut pakar surah Al-Maidah ini, perjanjian itu wajiblah dipelihara dan disempurnakan, kerana dia bukanlah menghalalkan yang haram dan mengharamkan yang halal. Bahkan pada adatnya, kalau tidaklah ada charter ini, tidaklah akan tercapai kemerdekaan yang telah ada ini. Maka dalam negara yang telah ada ini, wajib jugalah sarjana-sarjana dan ahli-ahli fikir Islam berjuang sekadar tenaganya agar hukum Tuhan itu berjalan dengan teratur dan diterima oleh masyarakat umum melalui kemungkinan-kemungkinan yang ada. Kerana kita pun tahu bahawasanya untuk mencapai suatu cita-cita yang sah dan luhur, wajib juga kita pertimbangkan ruang dan waktu. Dan tidaklah kita diberi beban oleh Allah melebihi daripada tenaga dan kemampuan yang ada pada kita. Sebab pekerjaan membentuk undang-undang dari sebuah negara yang telah didirikan dengan kesepakatan segala golongan itu, padahal negara itu dahulunya bekas jajahan, bukanlah semudah apa yang dikhayalkan oleh fikiran. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim, wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim.